Dam. Ada pergi office dia ke? Siapa? Alah, bini kamu lah. Ah, adalah. Kenapa tak, Wan? Dia tu kerja jenis yang campur dengan lelaki eh? Yalah, kenalah. Dengan lelaki, dengan perempuan. Dia tak nak, macam mana nak kerja tak, Wan? Eh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh macam tu. Dia tu bini orang. Kena kurangkan sikit percampuran tu dengan lelaki walaupun dalam urusan kerja. Dah tu kalau macam tu, Adam ni kalau mengajar, kena mengajar student lelaki je lah, eh? Kelakar tak, Wan ni.